Perkembangan banjir di Perak. Jumlah penduduk terjejas akibat banjir di Perak meningkat kepada 54 orang berbanding 33 orang semalam. Kesemua mangsa ditempatkan di dua pusat pemindahan sementara PPS yang telah dibuka sejak 18 Mei lalu di daerah Kerian. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah PPS di Sekolah Kebangsaan Cangkat Lobak, kini menempatkan 44 mangsa banjir daripada 10 keluarga. Mereka merupakan penduduk kampung Matang Tengah dan Jalan FT147 Bagan Serai Selama yang terjejas. Manakala PPS Sekolah Kebangsaan Parit Haji Aman pula masih menempatkan 10 mangsa daripada 4 keluarga yang merupakan penduduk dari kawasan Parit 3 Kampung Alor Setangguk.